kehilangan aset yang kita kerahkan kepada Amerika Syarikat melalui US Navy-nya bersetuju untuk menghantar pesawat-pesawat mereka untuk dilibatkan dalam operasi mencari yang kita sedang jalankan. Seluas mungkin. Ya. Yang telah dilaporkan, yang beberapa batu nautika tu yang telah pun disiarkan. Itu kawasan tersebut tu kita dah boleh katakan habis melakukan operasi mencari, tapi tak dapat mengesan apa-apa. Ya. Not the satellite, because